eh uh, ustaz kata pergi FB live dulu lepas tu kita boleh start si ya, ustaz ya. Tak masa kita dekat sikitlah petang-petang. So kita tengok live Macam mana je nak? Eh uh, kat kita pergi apa, FB live dulu. Lepas tu kita boleh ah. eh uh, mana yang nanti kita sat dululah sebab masa kita tu sentuh kan petang. ni. Ya yeah, ya yeah, ya yeah. betul betul. Uh, kejap ya. Setuju setuju. you. <sniffs> Ya, ada buku baru sampai. Buku ada Shopee baru sampai. Buku Ustaz ke Ustaz tu? Ada buku rujukan. Buku rujukan. Oh ada projek nak buat apa nama buku teks pengajian universiti ni okay. dengan beberapa pesyarah lain. I see. So, input-input hmm. dekat situ lah insyaAllah. Ya, yeah, ya. Yeah. So, insyaAllah Ustaz, uh, kita, kita, kita mulakan ya. Uh, boleh. Tahun sebilan insyaAllah pun uji. Sekejap. tak, tak on kita lagi. <tuh> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدنا علما اللهم فكر في الدنيا متعاملين Uh, Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, khas buat Ustaz uh, yang dihormati. Uh, Alhamdulillah. Uh, Disediakan kesempatan untuk kita berada pada ilmu-ilmu yang ilmu, oh, ilmu berkenaan dengan Allah Sunnah. Uh, dan juga sahabat-sahabat semua. Pagi tadi kita bersama Ustaz Zuhairi. Petang ni kita masih lagi dalam circle of uh, Malia Ilmu. Mudah-mudahan dengan izin Allah, uh, Allah berkatilah apa yang kita usahakan ni. Kurang-kurangnya bukti, bukti tanda kecintaan kita pada Rasulullah SAW.

أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا نبي بعد Alhamdulillah, terima kasih pada Kak Syida dan sahabat-sahabat, ibu-ibu khususnya ayah-ayah dalam grup Ahsanul Amala ataupun saya lebih suka panggil Ansar Sunnah Ahsanu Amala dua Sunnah yakni pendokong-pendokong sunnah, penolong-penolong eh. -penolong. Al-Imam Syafi'i digelar sebagai Nasir Sunnah, pembantu pendokong sunnah. Um, Alhamdulillah hari ini kita masuk muka surat ke 20 tanpa buang masa sebab walaupun bunyi sejam sejam setengah tapi sebenarnya sekejap je rasa ya begitu jadi baik kita jangan buang masa kita fokus kepada apa nama pengajian ataupun bacaan kitab saya suka bila kita guna istilah dalam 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 Kak syida punya poster tu bahagian saya yang ustaz lain tadabbur fiqah lah apa semua kan bahagian saya apa ulasan buku ke ataupun uh, bicara buku ah saya suka tu. Bila ada abadah buku ah betul. Walaupun kita baca line by line tapi istilah itu mengurangkan beban kepada saya untuk <laughs> untuk apa nama berbincanglah. Baik. Uh, kita sudah uh, melepasi tiga amalan yang disusun oleh uh, pengarang kita ni musannif dalam bahasa Arab kita panggil musannif ataupun muallif ya. Eh? muallif apa nama fa'il lah pembuat, ataupun inilah apa nama penulis ataupun pengarangnya baik qala al musannif rahimahullahu taala wa nafa'anallahu Allah bihi wa 'ulumihi rabbil alamin itu kalau kita biasa ikuti pengajar-pengajar pondok dia akan sebut itu qala al musannif rahimahullahu taala wa nafa'anallahu Allah bihi wa 'ulumihi rabbil alamin itu berkata pengarang kita ini rahimahullah ta'ala biasanya sudah meninggal tapi dalam konteks ini Ustaz Sabit ini muda lagi pada saya dan bila dia masih hidup untuk gelaran orang yang berilmu kita panggil hafizahullah ta'ala semoga Allah ta'ala menjaga dia untuk ulama-ulama yang masih hidup ni ni sampingan sebelum kita masuk ya sedikit maklumat lah perasaan ketiga Ustaz-Ustaz kita bila mengajar dia akan sebut kalau sebut Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala semoga Allah ta'ala rahmati dia itu menunjukkan uh, sudah meninggal dunia lah. Tapi bila sebut Syekh Dr. Yusuf Al-Qaradawi hafizahullahu taala, hafiz semoga Allah taala menjaga. Itu menunjukkan dia masih hidup. Uh, hafizahullahu taala tu hafiz tu maksudnya semoga Allah jaga dia yakni ilmu yang ada pada dia itu benar-benar mengalir dan bermanfaat pada masyarakat sampailah. Baik. Alhamdulillah kita masuk amalan yang keempat setelah kita berbincang tentang Uh, amalan sapu mata ketika azan dengan sangkaan ataupun pegangan boleh menyembuhkan rabun. Yang kedua amalan uh, ketika, ucapan ketika mendengar lafaz qad qamati solah qad qamati solah kita sudah bincangkan ada khilaf di kalangan para ulama bahkan uh, sebahagian uh, berpegang bahawa wajar kita balik kepada konsep asal iaitu menjawab apa yang disebutkan oleh muadzin dalam konteks ini saya sendiri secara peribadilah cenderung untuk bila disebut Qarqamah Rasulullah maka saya ulang Qarqamah Rasulullah namun dalam masa yang sama ada pandangan-pandangan ulama' yang sudah dinukilkan oleh sahabat-sahabat kita semua ini bahawa ada ulama' juga membenarkan untuk kata Aqamah Allah Wa Adabah maksudnya para ulama' ada khilaf di situ dan kedua-duanya diterimalah cuma saya secara pribadi saya lebih cenderung untuk membacakan Qarqamah Rasulullah Qarqamah Rasulullah baik Amalan ketiga, menyapu tengkuk ketika berwuduk. Itu pun sudah kita bincangkan dan hari ini kita masuk kepada uh, amalan berkopiah ketika bersalat. Dan sini pun ada ditanya soalan tempoh hari ketika sesi mula-mula ataupun kedua ya, tentang apakah sunnah menutup kepala. Jadi mungkin uh, kita akan jumpa jawapan di sini. Saya sudah share dengan uh, Kak Syida dua YouTube daripada dua orang tokoh berkaitan menutup kepala ni sunnah Nabi ketidak. Huh? Secara umum jawapan mereka adalah disebabkan majoriti ulama seolah-olah berpegang ada keperluan khususnya pada tempat-tempat yang secara adatnya menutup ataupun memakai benda atas kepala ni macam kopiahlah kita kata ya melambangkan suatu kedudukan maka dia soalannya dia ada kaedah dipanggil al-adah al-muhakkamah tu iaitu kadang-kadang adat itu pun sudah diangkat menjadi satu keperluanlah. Lagipun kalau tak pakai sebab di sana ada pegangan eh dan ia disandarkan kepada Imam Ghazali. Itu masalahnya. Bahawa sesiapa yang tak pakai dan viral pun ada ustaz-ustaz tu ceramah pakai uh, kalimah tersebut. Uh, sesiapa yang tak pakai kopiah berjalan berapa jauh daripada rumah dia maka orang tu dikira fasik. Maka di belah Kelantan, Pantai Timur ya. Eh? Kalau zaman dulu eh, kalau tak pakai kopiah pergi sembahyang Jumaah ni jemaah-jemaah. Ah. Orang tua memang tengok terbalik biji mata lah. Apatah lagi jika berseluar, seluar pula seluar jin. Ah, sudah. <laughs> Apatah lagi jadi imam. Oi, memang tak, tak bagilah. Kira-kiranya memang tak ah, tengok orang tak pakai kopiah ni. Sebab dia ada dia ada pegangan bahawa orang sengaja tak nak pakai kopiah ni orang fasik. Yang ni orang yang sengaja nak buat dosa. Bila pakai kopiah tu, ah, dia sengaja nak jaga diri dia. Ada pegangan itu. Tiba-tiba kita tengok ulama-ulama Azhar termasuklah apa nama alimam Hasanul Banna dan ulama-ulama ulama sampai hari ini di Turki, Yaman, Jordan, ulama-ulama yang hafizul Quran, yang alim, yang hafah, hadis apa semua ini, kadang-kadang time mereka berjubah berjubah lah. Tapi time rasmi mereka perlu berkut, bernekta mereka ber. Jadi di sinilah ada pertembungan dan penjelasan bahawa pakaian itu satu benda yang Uh, sunnahnya pada menutup aurat berpakaian ikut sunnah syariat yang tashrik itu menutup aurat ataupun sunnah uh, jibiliyah berpakaian jubah serban tutup kepala itu kategori itu cuma disebabkan uruf sudah menjadi satu keperluan tadilah kalau kata tak pakai kopiah tu Allah orang jadi pandai serung dah uh, jadi kata tokoh yang saya rujuk itu dia kata benda 5 setengah ni boleh mengelak fitnah pakai jelah syek <laughs> Benda 5 ringgit, setengah, 10 ringgit boleh elak fitnah yang lebih besar, pakainya lah. Cuma hari ini di bandar ni, Alhamdulillah saya kalau ke Surau Taman ni berseluar pun, kalau jadi imam tak ada, tak ada isu lah. Jadi, tidak macam dulu-dulu. Dia jadi isu tu, tak pakai kain, tak pakai seluar tu. Seolah-olah menganggap agama suruh pakai kain. Kalau tak pakai kain tu, tak layak untuk jadi imam. Walau syarat, syarat untuk menjadi imam, bukannya pakai kain, pakai seluar. Tukang aurat sempurna tu, So dah okay lah ha, begitu. Baik. Tapi kalau pergi dengan pakai baju gambar terkorak, gambar salib tu itu memang tak sesuai lah. itu itu yang perlu kita uh, jelaskan dan soal Baik. Kita masuk amalan keempat. Berkopiah ketika bersalat. Qala al-musannifu rahimahullah. Qala al-musannifu ta'ala. So, Ustaz Sabit kita berkata, menjadi kebiasaan bahawa masyarakat Muslim akan menutup kepala dengan memakai kopiah atau songkok jika hendak salat. Saya nak tanya soalan kebudayaan sikit. Kopiah dengan songkok ni siapa yang reka ni? Kalau kira orang Melayu memakai destar, Kopiah dengan songkok ni mari daripada India. <laughs> songkok ni bukan pakaian orang Melayu asal ya, yang yang dia kata. tapi dia mari daripada belah-belah India sana, Pakistan, India tu. Nah, kopiah tu boleh lah kita kata. Tapi sebab dulu pun yang banyak dah bawa benda-benda pakaian ibadah, buku-buku uh, uh, rujukan uh, Islam pun semua ni memang mamalah uh, India Muslim. Uh, itu tak nafikan bahawa bahkan mazhab Syafi'i daripada Malabar. Sebab tu kita ada ulama namanya Malabari, uh, Syekh Al-Malabari iaitu golongan Malabar yang datang ke dan mereka bermazhab Syafi'i. Baik katanya lagi sebahagian kita menganggap amalan memakai kopiah merupakan satu sunnah. Itu isunya dan mempunyai kelebihan dari sudut pahala berbanding mereka yang tidak berkopiah bahkan berserban. kena sambung juga serban tu pun uh, sebab di sana ada uh, so uh, uh, ada yang dikatakan hadis yang menggambarkan siapa yang solat tak pakai serban dengan siapa yang solat pakai serban tu ada perbezaan pahala. Yang ini siapa yang pakai serban pahalanya sekian-sekian sekian. Ah benar sampai tahap tu. Ah benar ke kita tak nafikan pakaian tu memang sunnah Rasulullah? Ya, Rasulullah betul-betul pakai serban tapi kita mendakwa orang yang pakai serban pahalanya sekian-sekian oh maka itu kena ada dalil dalil pula mesti sahih dan ternyata ada riwayatnya tapi riwayat itu dibuktikan tidak sahih semua riwayat berkaitan dengan serban di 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 di, di uh, fadilah bukan kata riwayat pakai riwayat pakai itu Rasulullah pun pakai serban hitam serban putih itu memang ada tetapi fadzilah tu memakai serban untuk solat sekian pahala ah tu memang kena cek balik bahkan dipastikan saya pasti eh para ulama merumuskan adalah tidak sah baik katanya lagi apa dia sebahagian kita menganggap amalan memakai kopiah merupakan satu sunnah yang mempunyai kelebihan dari sudut pahala berbanding mereka yang tidak berkopiah Benarkah kata pengarang kita ni memakai kopiah adalah sunnah dan salat mereka yang berkopiah adalah lebih baik ataupun boleh tambah juga berserban itu lebih baik. Dari sudut nas al-Quran dan sunnah memang tiada apa-apa galakan yang menunjukkan kelebihan memakai kopiah atau menutup kepala tetapi sabit bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai serban di kepala baginda sebagaimana pergi berperang Rasulullah memakai topi besi. Kira-kiranya -kira kalau Rasulullah tak jadi Nabi pun, kalau dia berperang, pastilah dia pakai topi besi. Itu sunat, itu benda natural, benda adat. Yakni kalau wahyu tak turun pun, itulah pakaiannya. Orang Arab ni pakai serban ni bukan Rasulullah saja. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Talib semua. Ya Abu Abu yang kafir itu semua pakai serban sebab ada fungsi dia bagi orang Arab tu tudung pala panah serban dia tu boleh jadi selimut boleh menutup mata boleh menutup macam-macam itu tradisi dia panggil jibliyah benda tradisi warisan benda yang bersifat natural being mereka secara budayanya begitu kita kena beza tu antara pakaian yang agama suruh tutup aurat jadi sunnah utama dari kita dalam berpakaian adalah menutup aurat yang kedua sopanlah dan yang ketiga disebutkan tidak dipanggil libas syuhrah uh, syuhrah ni kemasyuran yakni berpakaian pelik pada orang somo <laughs> seolah-olahnya so, orang lain pakai kalau di, kalau di sekolah tu semua orang pakai uh, baju seragam begitu tiba-tiba uh, dia seorang pakai lagu lain uh, jadi itu dia kak, sengaja nak menarik perhatian dengan dipanggil libas syuhrah memakai pakaian ataupun uh, kalau dalam kes wanita dia panggil apa dia bukata baruk apa dia uh, ni uh, bersolek ni uh, kat syidah tabarruj tabarruj, tabarruj. Ha, itu tu boleh dari sudut rupa parahnya yang berpakaian yang melampau, apa makeup make up yang melampau dan juga wangian yang melampau. Tabarush. Apa-apa saja yang boleh menarik perhatian dengan pakai itu dengan niat nak menarik dan memang akan tertarik perhatian, maka ia pergi kepada tabarush. Dan ini tidak menafikan Islam bukanlah tidak membenarkan untuk bersolek bercantik langsung boleh ada batas-batas dia ya. Baik, adakah pakai pemakaian serban merupakan sebahagian daripada sunnah yang disyariatkan? Tengok dia pun tanakut. Tanakut ni bahasa Arab bermaksud berlaku pertembungan. Di atas disebut kopiah, di bawah tu disebut serban. Jadi sebenarnya dia sebut kopiah ke serban ni. Kira-kiranya kita sebut semualah. Yang maksudnya tutup kepala. Yang ha. ni serban ke songkok ke kopiah ke adalah kategori itu. Eh? Baik, adakah pemakaian serban ataupun boleh kita buat nota di situ, kopiah dan juga songkok merupakan sebahagian tanda daripada sunnah yang disyariatkan. Atau Nabi SAW memakainya sebagai adat dan kebiasaan bangsa Arab. Dengan bahasa yang lebih mudah, diandaikan ya Nabi SAW diutuskan daripada kalangan orang Melayu, mungkinkah baginda akan mengenakan songkok berbaju Melayu dan berkain pelikat? Ya juga tu, kalau kita fikir. Tapi mustahil lah. Cuma nak, nak bagi faham kata, andailah Rasulullah itu bukan orang Arab pastilah dia akan berpakaian dengan bangsa dia. Maksudnya kalau orang Melayu pakai cara orang Melayu. Baik, justru hal itu perlu dilihat uh, dari sudut adat dan uruf masyarakat setempat. Sekiranya masyarakat menganggapnya sebagai hiasan ketika hendak menunaikan salat, maka di situ terdapat keperluan untuk kita meraikannya. Dan hal itu dianggap sebagai termasuk dalam tuntutan umum untuk seseorang itu berhias apabila hendak ke masjid menuntut uh, menunaikan salat sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala ya bani adama khudhu zi khudhu khudhu zinatakum inda kulli masjid eh? hai anak adam pakailah pakaianmu yang indah di setiap kamu memasuki masjid tempat sujud surah al-a'raf ayat 31 baik ayat ini bersifat umum Gesaan agar kita mengenakan pakaian yang kemas ketika hendak salat atau menunaikan salat, perhiasan yang wajib ialah menutup aurat. Manakala selain itu, ianya perlu dilihat kepada adat setempat dan kebiasaan orang ramai. Saya di UIA ni tuan-tuan, masa okey dululah. Hari Jumaat ni boleh tengoklah orang Arab ni pakai macam-macam. Yang mari dengan jubah dia dengan bawa pisau pisau belati dia pun ada tu yang cengkuk. Pergi solat Jumaat je ya, tapi dah, dah budaya dia begitu. Apa tu yang Senegal yang, yang apa tu dengan baju jubah kopiah satu set dengan baju dengan seluar yang petak-petak yang bunga-bunga oi. Kalau kita mencolok mata lah. Tapi bagi mereka tak apa. Bagi mereka itu custom mereka. Jadi bila duk UI ini kita bahkan ketika solat yang ni takbir macam ni, yang ni takbir macam ni. Ah ha, memang ke macam duk Mekah lah. Siapa yang biasa duk Mekah tu? itulah suasana di, di masjid UIA tu. Ha, tu bagusnya mereka-mereka yang belajar di UIA dia boleh tengok ke ke kepelbagaian itu. Eh? Jadi jenis alergi kepada perbezaan. Kalau dia pergi solat di UIA itu jam dia. Ya? solat Jumaat ada wanita di atas. Wanita solat Jumaat di apa nama di di UIA. Tapi jangan ada Melayu lah biasanya daripada Afrika ataupun daripada belah-belah Arab lah. yang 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 Melayu ni Allahu alam lebih selesa barangkali. <laughs> karaoke ke apa, dok library kot baca buku eh. <laughs> Tapi nak katanya itu budaya mereka sebab solat solat, solat Jumaat ni wajib bagi lelaki dan sunat bagi wanita. Cuma dalam uruf uruf kita Syafi'iyah di Malaysia ni memang tidak tidak ada keselesaan lah masjid kita pun semua orang lelaki pun lebih. Ha, tapi UAE sebabnya ada kelebihan ada kelebihan itu di tingkat atas maka dia boleh buat. Tak masalah. Oi oh, pakaian dia semayang guna baju dia begitu je kalau yang jenis Afrika yang belah-belah apa nama uh, depan apa bukan Libya Allahumma salli Muhammad uh, Allah Om um Durman uh, Sudan jadi dia punya telekong tu sampai ke lutut macam kita punya telekong ni lah. Dia punya tudung pergi kelas tu dah macam telekong kita tu. Telekong, telekong yang perempuan pakai pergi solat tu. Ha, itulah dia punya telekong pergi makan, pergi surau, pergi masjid. <laughs> ha, jadi dia nak solat dia tu. Allahu Akbar. Ambil wuduk, Allahu Akbar begitu. Ya, sebab pakaian di luar dia itu sudah mencukupi syarat untuk pakaian dalam solat. Ha. Dan sewajarnya, kalau nak kira pakaian-pakaian yang benar-benar menempati spek tutup aurat al-Islam, itulah. Ha. Sebab tu ibu-ibu yang pakai jubah longgar, baju kurung longgar, apa semua tu, uh, Tudung labuh. Ha. pakai stokin, ambil wuduk pakai stokin. Solat gitu Ya. Tak perlu dah nak telekong-telekong. Uh, ha. tapi kalau buat begitu di kampung, janganlah terbalik biji mata orang. Eh hey, awak tak sah solat tu. <laughs> tak pakai telekong. <laughs> dia dia pada dia antara syarat sah solat tu kena pakai telekong. Ah tidak, kita kena betulkan ya. Eh? Tutup aurat dengan sempurna yakni. Baik. Katanya lagi apa dia? Namun memakai kopiah atau menutup kepala adalah suatu perkara yang perlu diraihkan dan diambil kira sekiranya masyarakat setempat melihatnya sebagai perhiasan ketika menunaikan salat. Namun elakkan daripada terlalu diberatkan sehingga dipandang dengan jelingan pada mereka yang datang bersolat tidak berkapiah bersolat jin dan seumpamanya. Pandangan para ulama terdapat sebahagian fukaha. Fukaha ni apa dia? Ahli-ahli fiqah. Jamuk di situ ya. Yang terkemudian mengatakan bahawa menutup kepala ketika solat adalah hal yang digalakkan dan disukai. Biasanya istilah digalakkan dan disukai ini dalam mazhab syafi'i dia guna istilah mustahab. Daripada perkataan hubb. Uh, disukai, dicintai. Tapi nak kata sampai tahap sunat, uh, tak juga. Ini uh, para ulama mazhab syafi'i dia detail ni. Istilah dia panggil mustalahat. Istilah-istilah dalam dia nak merumuskan satu pandangan itu. Dia nak kata sunat, dalilnya tidak ada dalil khusus. Maka dia tak berani. Tapi dia nak kata benda tu ni harus saja buat tak apa. Tak apa. Pun ada keperluan untuk buat. Dan kalau buat, dikatakan ada kebaikan yang besar. Ha, maka antara cara Alimam Syafi'i dan juga dikembangkan oleh ulama-ulama mazhab Syafi'i, dia guna istilah mustahab. Yang ini dicintai, disukai. Baik, katanya lagi apa dia? Antaranya sebagaimana kata Al-Alamah. Al Al-Alamah ni gelaran untuk orang yang sangat alim lah orang yang menguasai sangat banyak ilmu daripada perkataan alim al-allamah ibnu hajar al haythami ni antara rahimahullah taala ni antara ulama mazhab syafi'i dia bukan ibnu hajar al-asqalani itu muhaddis yakni yang mensyarahkan fathul bari eh? Ini ni ibnu hajar al haythami dia ada seorang lagi al haythami ni al Haythami Adakah ada kadang nama tu lebih kurang ha tu kita kena hati-hati eh? -hati, ya? baik jadi ini Ibnu Hajar Haitan. Wa sunnatu fi haqqir rajuli an, an yastura jami'a badanihi al al 'ala al-wajhi al-mashru'i fihi fa huwa matlubun. Bidzalika li al-imtithali thumma al-imamatu 'ala sifatiha fi sunnah. Maksudnya dan sunnah bagi seorang lelaki untuk menutup. Seluruh badannya mengikut cara yang disyariatkan padanya ha, Tak ada masalah Sunnah tutup pakaian ikut syariat ha, Betul lah Sunnah yang sunnah hukumnya Hal itu dituntut sebagai untuk mematuhi perintah Kemudian begitu juga serban Sebagaimana mengikut sifatnya yang diterangkan dalam sunnah Baik Kata al-allama ad-dimyati Sebagaimana dalam ia'anatul dalam talibin Antara kitab besar mazhab maz syafi'i wa kuriha kashfu ra'sin wa mankibu li anna sunnat tajammula tajammula fi salatihi bitaghtiyati ra'sihi wa badanihi dan tidak disukai mendedahkan kepala dan bahu kerana yang sunnah ialah bercantik-cantik untuk solat dengan menutup kepala dan badan. Itu kata Ya'anul al Talibin ala hillil al afza'a alfaz fathul mu'in Abu Bakar ad-Dimyasul. Eh? dan sebelumnya itu adalah fatwa fiqhiyah al-kubra Ibnu Hajjahitan. Itu rujukan yang dinyatakan itu dua-dua kitab fiqah besar dalam mazhab Syafi'i. Tapi uh, tidaklah maksudnya dia punya tuntutan itu sehingga kalaulah tak mampu nak buat uh, maka benda tu jadi tercela contoh ya. Uh, kita akan jumpa kalau kita baca hadis-hadis -hadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis di -hadi hukum contohnya dalam uh, Umdatul Ahkam. Ustaz Zul pun ada mengajar kita Umdatul Ahkam dalam 450 hadis yang berkaitan hukum hakam semuanya. Uh, Sahih Bukhari dan Muslim, eh Umdatul Ahkam. Jadi kita akan jumpa satu hadis Rasulullah ni para sahabat kata kami tengok Rasulullah sujud ni dia punya buka uh, dia punya buka uh, kepak uh, kepak pula tangan dia ni masa sujud eh sehingga kami nampak putih melepak ketiak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau Rasulullah pakai baju penuh, jubah penuh, macam mana nampak ketiak tu? jadi pakaian ketika itu Rasulullah pakai macam pakaian ihram tu. Jenis baluk-baluk. <laughs> jadi nak katanya ada pelbagai situasi. Jadi nak kata tapi kalau sengaja tak pakai baju sama, solat di rumah bagi lelaki lah. Itu pun masalah juga. <laughs> Apatah lagi sengaja ke surau masjid dengan pakaian tak berapa tak berapa proper lah. Jadi dalam keadaan itu dalam kadang-kadang tertentu mungkin kita musafir ke apa semua tak ada masalahlah. Tapi kalau duduk rumah pergi solat di masjid tu kalau boleh berpakaian yang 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 kita kata yang uh, diterima secara adatnya sebagai pakaian yang sopan. Itu saja eh. Selain pada menutup aurat wajib uh, untuk syarat sah solat, -solat tu yang keduanya adalah sopan pada pandangan masyarakat. Jadi kalau saya pakai begini masyarakat di tempat saya kata okeylah pakai begini ni, okey lah, tak masalah. Tapi kalau saya balik kampung, tuan -tuan, saya tak pakai begini ni. Eh, saya cari kain juga selah. Walaupun, lu, walaupun seluar ni tak buka, tapi saya lapik juga kain kat luar. kalau tidak, habis. Habis tu, Uruf tu, uruf. jadi kena ambil kira tu. Uruf ni apa dia? Kebiasaan setempat. Baik seterusnya katanya lagi. Walau bagaimanapun kata pengarang kita ni wallahu alam. Apa yang kelihatan lebih tepat ialah hal ini perlu dilihat kepada uruf dan adat setempat. Ha? Huh? Hal ini kerana cara berpakaian baginda sallallahu alaihi wasallam adalah bersesuaian dengan adat kebiasaan bangsa Arab ketika itu dan ianya bukanlah suatu sunnah yang disyariatkan. Yakni bukan sunnah tashri'iyah. Tetapi dianggap sebagai sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang insan yang berbangsa Arab dipanggil sunnah jibiliyah. Walaupun ada sahabat kita, Cik Siti kali itu yang kata, uh, setengah ulama' tidak setuju dengan pembahagian sunnah uh, Tashri'iyah dan Jibiliyah. Tapi kita juga katakan, ya yes, sebahagian ulama' menerima dan saya lebih uh, cenderung pada ulama' yang kita katakan uh, berpegang pada ada pembahagian lah. Kalau tak bahagi itu dia jadi rumit. Jadi segala-galanya berkaitan Rasulullah akan jadi sendara hukum yang tidak ada uh, perbezaan. Maksudnya akan disulai di sini Eh? Baik. Apapun itu khilaf di kalangan para ulama yang kita pun follow ulama tak ada masalah lah. Baik. Yang masalah kita berkhilaf, ulama tak khilaf tapi kita khilaf. Itu tu memang masalah. <laughs> eh, itu nampak sangat kita mana mandailah. Wal billah min dalil hada. Baik kata Al Imam Syatibi rahimahullahu taala. Imam Syatibi ni salah seorang lagi ulama besar dalam uh, dia bukan mazhab Syafi'i ni. Al Imam Syatibi ma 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 mazhab akidahnya Asy'ariyah Mazhab fiqah tak silap saya adalah Hanafi. Boleh tanya Ustaz Zul balik eh, boleh check eh lepas ni. Tapi nak katanya uh, saya se seingat saya dia bukan mazhab Syafi'i. Tapi sangat hebat kerana kitab-kitab dia berkaitan bidah ah lah. al-i'tisam dia panggil uh, beberapa lagi kitab al-muwafaqat. Uh, ini ni kitab-kitab yang begitu menggegar dunia keilmuan Islam. Uh, jadi takrif bidah ah dia itulah yang menjadi panutan hatta daripada kalangan ulama-ulama uh, daripada Uh, yang bermazhab akidah Hanabilah ataupun Ahlul Hadis pun yang kita nak panggilkan salafi pada hari ini itulah uh, walaupun dia sendiri itu dari sudut mazhab akidahnya Asy'ariyah mazhab ni akidah pun ada mazhab uh, fiqh pun ada mazhab ya kita kena faham tu kalau kita tak faham tu jadi uh, mudah nak kata orang lain tak betul tu walhal rupanya perbezaannya pada furu' pada cabang usulnya Allah satu tidak pernah diperdebatkan solat puasa zakat haji sama saja cuma ada beberapa perkara yang furu uh, furu untuk cabang benda-benda yang berkaitan cabang itu ada perbezaan kata alim musyatiwi rahimahullahu taala al awaidul mustamirratu darbani ahaduhuma al awaidul syar'iyyah allati aqarraha al dalil aw nafaha ومعنى ذلك أن يكون الشرع أمر بها إيجابا أو ندبا أو نهى عنها كرهة أو تحريما أو أذن فيها فعلا وتركا والضرب الثاني هي العواعد الجارية بين الخلق بما ليس في نفيه ولا إثباته دليل شرعي منها ما يكون متبدلا في العادة من حسن إلى كبحي وبالعكس مثل كشف, كشف الرأس فإنه يختلف بحسب البقاع في الواقع فهو لذوي المرؤات قبيح في البلاد المشرقية مشرقية وغير قبيح في البلاد المغربية فالحكم الشرعي يختلف باختلاف باختلاف ذلك أو كما قال muallif ataupun qala al imam syatibi rahimahullah taala katanya ada adat yang berterusan itu ada dua jenis jenis yang pertama ialah ada adat, -adat syar'iyah iaitu adat yang diakui atau dinafikan oleh dalil syarak ah. ha dengan betul, betul ini menarik apa contoh adat adat jahiliyah yang bila syarak ah mari syarak ah perakui zaman Rasulullah contoh kaedah nikah kahwin zaman Rasulullah ni boleh baca dalam Uh, kitab uh, sirah nabawiyah iaitu Rahikul Maktum dalam bab Rasulullah kahwin tu dibahaskan oleh pengarangnya Syekh Safi Rahman Al-Mubarak Furi ada beberapa kaedah orang Arab jahiliyah berkahwin ataupun dalam mukadimah silap dalam mukadimahnya diceritakan satu cara ni seorang perempuan bersama dengan selama mungkin lelaki yang boleh bila dia beranak dia pilih mana-mana lelaki yang dia bersama itu jadi suami dia itu cara pertama seingat saya eh? yang kedua dia letak satu tanda depan rumah dia siapa-siapa pun boleh mari anytime untuk bersama dengan dia terus terang lah orang tua belakang ya. jadi kemudiannya dia, uh, macam mana dia akan undi tak silap saya untuk menentukan siapa ayah ni tak kira lah anak tu putih ke hitam ke kah, siapa ke dia akan undi maka itulah ayah dia ha, ni kaedah jahiliah cara yang ketiga cara orang kohomat golongan bangsawan sebab Arab ni kita kena tahu Quraish bangsawan dan kemudian ada orang-orang yang tidak bangsawan ni yang kata bunuh anak, tanam anak kecil sebab takut tak ada rezeki tu, golongan Quraisy tak terlibat tuan-tuan. Sebab itulah wanita-wanita Quraisy -wanita hebat-hebat. Ha, Aminah sendiri siapa dia? Ah, ha, orang yang hebat daripada Madinah. Ah, ha, tu kira faham tu. Sebab yang kata tanam anak tu betul ada ayat Quran saya tak ingat ayat tu boleh check balik. Tetapi uh, uh, fakta sirah yang kata ada Arab tanam anak tu betul, tapi cerita Umar tanam anak itu batil, tidak sahih. Oya, oh, ini palsu. Zura bahala buku dia tu. Tetapi budaya tanam anak kena khuatir. Sebab kalau anak perempuan ni tak bagi manfaat yang banyak. Takut besar jadi pelacur, keluarga. Maka itu ada. Tapi bukan khurash. Dia bangsa Arab yang hujung-hujung lah. Yang rendah-rendah ni. Yang tidak bangsawan. Ha, ada pun anak-anak bangsawan. Kalau tak, macam mana Khadijah boleh jadi token sah tu? Khadijah kan janda dua orang lelaki yang sudah hartawan ketika Rasulullah berkahwin dengan dia tu ha dan dia mengurus apa semua maksudnya sebelum Rasulullah menjadi suami dan mengambil alih apa pada apa tadbiran pengurusan bisnes tu Khadijah dulu dia urus dirinya dan dia tertarik dengan Rasulullah tu antara riwayat amasyur adalah kerana kecekapan Rasulullah menguruskan bisnes dan dari sudut kehidupan pun orang yang sangat berjaya dalam bisnes Ha, maka kalau dia nak pergi ke politik, lebih mudah lah. Sebab dia dah berurusan dalam bisnes ni macam-macam, kangen orang, deal macam-macam. Jadi kalau dalam politik hari ni, dah pandai dah tipu orang macam mana macam-macam, jadi baru pergi politik. <laughs> jadi lebih pandai lah. begitu. Allah Eh. Tapi Rasulullah ke okay, lain. Jadi apa yang berlaku adalah, yang kata pergi masuk meminang, Ha, kedua wakil kedua pihak kuat. Ha, itu Rasulullah kalau baca uh, riwayat macam mana Rasulullah uh, apa nama proses Rasulullah apa nama berkahwin itulah prosesnya. Proses yang ketiga keempat tadi iaitu mengikut cara kita pada hari ini. Zaman jahiliah dah ada tapi golongan bangsawan punya style. Ah, ha, orang tua puak masing-masing pergi mengadap kami ni nak memetik daun daun pula. Bunga di taman lah apa semua macam kita lah. Berpantung bagai apa semua tu. Maka itu jadilah peminangan khitbah tu. Lepas tu ah ha, tetaklah hari ni ha, ah adalah hantaran ah ha, itulah prosesnya dan bila Islam lagi kalau perasan tak ada pun ayat Quran ataupun hadis kata kalau kamu nak kahwin kena begini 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 melainkan dia serap budaya daripada Arab dulu adat ada Arab jahiliyah yang kena dengan syarak syarak setuju ah ha, enroll jelah sebab itulah tidak ada sirah mencatatkan tidak ada riwayat sahabat-sahabat yang kemudian suami isteri masuk Islam, kena apa dia? Kena akad nikah balik. Tak ada. on carry on. Lah. suami masuk Islam, isteri tak masuk Islam. Ataupun isteri masuknya suami tak masuk Islam, ah, itu kena pisah. Itu disuruh berpisah. Lah. Tak boleh bersama. Eh? Yang Islam kena pisahkan dengan yang kufur itu. Ah, itu. Tapi nak katanya, ada adat-adat Begitu juga dalam alam Melayu kita, di sana ada adat-adat tradisi budaya begitu begini, yang akhirnya boleh kita ni, apa nama, boleh Islam terima. Banyaklah, banyak, lah, banyak, banyak. banyak. Cuma dalam banyak-banyak yang banyak terima tu, masuk juga benda pelik-pelik yang dia tak tapis. Ha, tu yang kita jadi pening kepala, campur aduk, yang panggil sekretisme, yang saya duduk bahar dalam bersiri-siri kita awal tempoh hari lah, buku khurafat Tahyul dengan Isra'iliyat tu. Jadi nah, sikap kita, bila kita kata nak Islam yang betul, ni bukan kata kita nak buang tradisi budaya alam Melayu Nusantara kita yang hebat tu, bukan. Tapi kita nak kita nak jelaskan yang mana syarat boleh terima, kita terima. Tak ada masalah. Tetapi yang over the the, the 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 kita kata border cross the limit, tidak patuh syariat lagi sudah over kepatuhan syariat, maka kita kena tinggal. Contohnya budaya kesihatan orang Melayu ni menguruk kita kata dulu. Eh, saya bagi contoh. Menguruk tak ada apalah menguruk. Orang Melayu ni hebat sungguhlah cari orangnya dia tekan orak kentut dia tukar orang angin macam-macam orak dia Dia reti. Memang reti, memang, reti. memang hebat sungguh orang tua-tua kita. Dia cari orang mana? Mu sakit ke apa kepala cari orang ni. Memang hebat. Itu tak boleh nafik itu kearifan lokal. Dia panggil local wisdom. Itu memang kehebatan orang Melayu kita yang tak ada pada bangsa-bangsa lain tak ada ni budaya menguruk sampai mak saleh kalau mari nguruk dengan orang minta maaf saya sebut secara jelas ya contohnya orang lelaki nak sebut orang lelaki yang ada masalah pada alat kelamin mereka bahkan mak saleh mari bila nguruk dengan tukang urut Melayu ni terkejut maksudnya okey ha hebat sangat saintifik tak ada masalah tapi akan ada masalah bila mana nak mengurut tu apa dia Ah nak bagi ilmu saya jadi ni jangan solat dulu seminggu. Ah tu pantang larang syarat dia. Tu jadi masalah tu. Bila nak nguruk baca dulu mantra apa dia? chatarti chatarti liur ah panggil jin tu panggil jin ni panggil setan tu setan ni. Ah panggil jelmaan tu jelmaan ni begitu begini. Lepas tu di akhirnya dengan berkat bismillahirrahmanirrahim dengan berkat Nabi Muhammad. Ah dia ada hujung dia tu. juga. Yang ni yang kita kata Nguruk tu tak ada masalah Fisioterapi lah kita pada hari ni Sangat tradisional Sangat hebat Kita kena pertahankan Tapi ya hurufa yang mengaruh Apa semua tu kena buat nah, Tapi golongan ini dia kata Tengok ustaz-ustaz sekarang Nak jadi arak belakang Nak buang uh, Tok nenek moyang kita punya tradisi nah, Dia tak faham tu Dan memang ada pun ustaz gitu Saya pun tak setuju dah Sebab tu uh, Antara guru-guru saya ya Ada seorang ni dari dia belajar di Pakistan sampai dah dia belajar di mana-mana pakai baju Melayu kain pelekat tak pernah pakai baju punjabi ke baju ada kurta tu jubah arab ke tak pernah dia kata kita Melayu pakai baju Melayu apa masalah tidak mengurangkan sunnah kita pakai baju Melayu ikut sunnah dah tu sunnah menutup aurat dapat pahala dah dia kata orang perempuan pakailah baju kurung ha, tapi tidaklah menghalang nak pakai jubah abayang agak apa cantik tak payah gosok kan eh. kita pun tak apa nak gosok terus out ya. tak <tid> ada masalah tapi nak katanya isu sudut pride kita sebagai orang Melayu tu jangan tinggal ya. ha, tak perlulah kita nak jadi orang pakai apa ni apa dipanggil niqab apa, semua itu gini dalam konteks kita Malaysia ni tidak ada keperluan mendesak pun bahkan kalau pakai tu jadi pelik pula saya tak halang orang pakailah sebab kalau ikut kaulah sama mazhab Syafi'i ada perbahasan yang panjanglah tengah tu tapi dia katanya uruf Malaysia ni kalau pakai tu jadi pelik dah pula. Bahkan kalau duduk di Amerika di UK pakai tu dah timbul. Oh ni teroris lah apa semua. So kenapa nak kerah juga pakainya? Tak ayahlah. Tapi kalau tudung yang memang asas tudung tu perlu dipertahankan. Nah itu aurat asasi. Eh? Baik itu antaranya. Ah ha, menarik tu. Panjang tu syarah tu. Maknanya ialah syarak memerintahkan sama ada wajib atau sunat atau melarangnya sama ada makruh ataupun haram atau diizinkan syarak untuk melakukan atau meninggalkannya. yang ini jadi haruslah. Jenis yang kedua pula ialah adat-adat yang berlaku antara makhluk iaitu tidak ada dalil syar'i yang menafikan atau menetapkannya. Antaranya adat yang berubah daripada baik kepada buruk dan buruk kepada baik seperti mendedahkan kepala. Ianya berbeza mengikut perbezaan tempat bagi lelaki ya bagi perempuan ni. Uh, seperti mendedahkan kepada mereka yang mempunyai kedudukan mendedahkan kepala adalah buruk bagi negeri-negeri timur. Tidak buruk bagi negeri-negeri barat. Maka hukum syar'i berkaitannya berbeza mengikut perbezaan adat tersebut. Baik. Bila sebut timur dah barat zaman ni bukan timur yang ni timur kita pada hari ni Asia, Southeast Asia, timur, uh, timur barat apa semua ni dalam konteks orang Arab bila sebut timur negara-negara Arab ah terlalu apa semua ni bila sebut barat tu belah-belah maghribi apa semua ni. sebab tu namanya maghrib barat lah. bukannya barat dalam macam kita hari ni barat kita hari ni Amerika UK apa semua tu ah tidak Eropah tidak ya dalam konteks ini barat di sini yakni zaman tu pun budaya di belah-belah maghribi apa semua ni bukan budaya tutup kepala yakni jadi okeylah sana tapi belah-belah timur negara-negara Arab ni yang kuat orientasi Arabnya kalau ulama tak tutup kepala ni Allahu akbar. Oh, saya ada cerita menarik nak cerita pada bulan minggu lepas dah tak pergi ingat. Jadi bila ada orang tanya pasal tutup kepala kopiah tu lah. Cerita ni disampaikan oleh tapi saya jujurnya secara peribadi saya tak tengok teks itu ya. Teks itu kitab mana saya tak tengok. Cuma saya ingat Maulana Asri cerita. Uh, ataupun anak murid dia Ustaz Samsudin Abdul Rahman cerita. Dan cerita ini dinisbahkan kepada Imam Ghazali rahimahullah taala. Imam Ghazali satu hari dijemput pergi ke masa dia jadi profesor ataupun menjadi uh, apa nama Sheikh di uh, Nizamul Muluk Universiti Besar di itu di Baghdad lah. Jadi ulama besar dirujuk orang pun puja dia alim menjadi hebatlah sanjungan pemimpin apa pun, pemerintah pun sangat meraikan dia apa semua ini. Apa yang berlaku? Orang okay orang jemput dia untuk hadir ke duri. Maka dia pun pergi lah. Dia pergi ke duri tu, dia pakai biasa. Dia tak pakai baju ulama dia tu. Jubah, serban, apa semua tu dia tak pakai. Eh, dia pakai baju biasa lah, baju orang keramaian. Jadi bila dia pergi ke majlis itu, tuan-tuan. Dalam riwayat ataupun cerita yang disampaikan itu. Melalui lafaz ataupun mulut. Dua orang tokoh yang saya rujuk ini. Digambarkan bahawa Imam Ghazali disebabkan dia mari tidak memakai jubah dan serban dia. Maka orang tak kenal dia. Orang tak kenal dia. Jadi tak ada seorang hampuk pun pergi menyapa ke, pergi bertanya khabar ke apa semua, tidak ada. Jadi dia pun pelik lah. Dia pelik dia. Ha, maka dia pun balik. Dia kata tak boleh jadi macam ni. Lebih kurang begitulah. Itu tambah-tambah daripada saya. tu, Tapi nak gambar situasinya begitu. Jadi dia pun balik. Eh? Dia pun pakai serban jubah uh, ulama dia tu lah. Jubah profesor, jubah ulama dia. Ha, tu. Kemudian dia pergi balik ke majlis yang sama. Dari jauh lagi orang dah cap. Orang dah sambut, orang dah meraihkan. Tuan Syekh, Tuan ya Alim. Oh, begitulah gambarannya. Gambaran artis itu. tu. Gambaran saya sebagai pencerita. Jadi dia pun bila masuk dalam majlis tu, riwayatkan dia ambil serban dia tu. Ha? Dia hempah. ambil lah serban, makan lah semua jamuan ni. Orang hormat pada kamu, bukannya hormat pada aku. <laughs> Jadi dia, kehormatan itu pada, pada Zahir. Ya, ni orang ni. Jadi sebab itulah masyarakat kita ni sampai hari ni pun kena tipu, kena tipu, kena tipu, tipu orang agama. Atas nama agama, bukan orang agama. Orang yang menggunakan agama lah kena tipu kepada Tok Bomo yang rupanya Tok Bomo walaupun sebenarnya dukun. Kena tipu atas nama Rukiah, kena tipu atas nama Merawat Ikhtiar, kena tipu atas nama apa dia. Uh, minta maaf, saya sebut. Saya, saya kena sebut. Uh, skim cepat kaya sebagai contoh. Apatah lagi jika yang mari tawarkan itu so called ustaz. Allahu Akbar. Sampai bila kena lagu tu. Sepatutnya kita tengok apa yang dia kata. Tak kira lah dia pengemih ke. Ha, dia penjual bunga di tepi jalan dia artis rock ke, ha, kita tengok apa yang dia kata bertepatan ataupun tidak dengan foundation agama kita. Jadi siapa-siapa nak berkata, biarlah dia kata itu mulut dia. Kita dengarlah dulu. Tapi kemudian kita kena kemas kini, kena buat perbandingan balik. Kita nak beli rumah pun, boy, bukan main. Kita nak kahwin dulu, pilih calon isi, calon suami, bukan main. Tunggu pilihnya. Kita nak apa dia? Pilih restoran nak makan. Ha. Ya, nak makan mana? Apa-apa je -apa lah. Oh, saya nak KFC, McDonald lah. Tadi aku tanya pun tak <laughs> Ada, Adi, ada. tadi ada sikit juga tanya tu. Awak nak nak ke KFC? Uh, McDonald's McDonald lah, okey lah. <laughs> Jadi kalau tanya, nak makan mana ni? Mana-mana je -mana lah. sudah, pening kepala selalu. <laughs> Kita pun pergi. Orang oh, dia pun tanya, kenapa makan sini? Dah tadi awak cakap mana-mana je. Oh, saya tak nak sini, tak selesa. Saya... <laughs> aku kata... <laughs> Itu ah, tu baru 10 tahun, 11 tahun kahwin. Ya. Masih lagi sedang belajar. Ibu-ibu sekalian. Ha, ah, tu dia. Baik, itu baru tempat nak pilih makan tu. Belum pilih benda lain lagi tu. Allah pilih baju, pilih ni, pilih ni. Allah buat Khilaf juga. 10 benda, 9 setengah khilaf. Tapi, Alhamdulillah anak lima. <laughs> ha, ah, begitulah nak katanya. Khilaf tu sebenarnya uh, satu benda yang baik. akhirnya kita akan nampak khilaf pada benda yang boleh khilaf. Perbezaan itu diperlukan. Bahkan kalau kita baca buku apa dia Dale Carnegie itu, How to Win Friends and Influence People. Nah, begitu juga dalam masalah kita kata um, dalam masalah uh, hubungan suami isteri ni lah. Uh, woman, women from Mars and uh, men from Venus from Mars. Itulah lebih kurang buku tu. Saya pun dah baca lama Eh. Baik, katanya lagi apa dia? Demikian ketetapan syarak bagi hal-hal yang berkaitan adat dan kebiasaan masyarakat. Selagi ianya tidak bercanggah dengan syarak, maka ianya wajah diraihkan. Bahkan mereka yang mengenakan keserban dengan berniat untuk mengenakan cara berpakaian berhias dan hampir sama dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka insya Allah mudah-mudahan dia akan beroleh pahala kerana niatnya dan cintanya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Demikianlah yang saya ambil dan belajar dan faham daripada guru-guru saya pun tak ada masalah nak pakai serban pun semua nak pakai kopiah nak pakai tak ada masalah memang itu dalam keperluan kita orang Melayu pula di kampung-kampung bahkan maka semoga mereka ini pakai dengan niat sebab nak ikut nak tutup kepala kan Rasulullah sentiasa tutup kepala makanya adalah pahala hub pahala cinta akan Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi kalau mereka berpegang bahawa pahala orang solat dengan pakai kopiah, pakai songkok, pakai serban itu lebih 10 kali ganda daripada orang yang tak pakai. Ha, tu kena ada dalil yang sahih. Tak boleh pandang-pandang. Ha, itu beza. Kalau kita faham yang ini, insyaAllah kita jadi tak mudahlah nak hukum orang tu. Kita jadi terbuka sikit. Benda yang boleh berbeza dan terbuka, kita terbuka. Tapi bila melibatkan akidah yang betul-betul kena strongly, kita kata uh, tegas, maka tak boleh ada. Ha, tapi kita sebahagian orang kita terbalik dalam bab fiqh yang boleh berbeza oi oh, dia punya cengeng bukan main tapi kalau dalam bab akidah yang bersabit tok bomo Pawan dukun ai ada ustaz kata boleh dia tu, ya, <tul> <tul> pun ustaz tu dia tok bomo tu sudah kita ala pening kita berarti macam mana oh, tak apalah ikhtiar pergilah nak macam mana try lah dulu tak jadi tak apa jadi alhamdulillah ah ha, sudah <tul> itu yang kita pelik pening kepala lah saya kat siapa saya tulis dua buku nak tulis lagi ni tiga empat buku lagi ni nak jelaskan pening kepala hak ni, ni, ni masalah ni kenapa ya orang Melayu jadi macam tu nah baik akhir sekali secara adatnya kita akan memandang mereka yang berkopiah itu sebagai orang baik-baik ah -baik. -baik. Ha, namun akhirnya, tak leh kira dah yang kuat dok menipu pun yang pakai kopi juga sebab tu saya kata jangan letak zahir tu sebagai kayu ukur soleh ke tak soleh ke benar ke tak benar ke tak, tak, tak boleh pada zaman ni pakaian tu dah ialah kita diajar dulu nak pergi first impression yang ni. Uh, nak pergi apa temu duga ke apa, apa semua itu tak apalah memang ada keperluan itu tapi dalam masalah agama dalam masalah kepercayaan penanda ukurnya pengukur, pengukur penanda arasnya bukan lagi uh, apa nama uh, kita katakan uh, penampilan hamba Allah Fulan itu tidak tapi kita kena teliti apa yang dia kata perhatikan balik, membuat perbandingan, tengok kena ke tidak sandaran dia daripada mana, barulah kita tahu boleh diterima ataupun tidak apa yang dia kata. Eh? Kalau kita tengok pakaian dia, dengan serban dia, dengan jubah dia, Allahu Akbar. Uh, tak ada cerita, ada cerita. Saya, ada, ada cerita. Saya pernah berdebat lah zaman-zaman Tok Raja berdebat dulu dalam wasiat ni. Ada seorang hamba Allah ni, dia tak setuju dengan beberapa orang ustaz yang sahabat dan guru-guru saya mereka ini berhujah dengan mereka Quran hadis apa semualah dan yang belah sini pula biasanya menggunakan kata ulama merujuk pada guru kami mimpi dan seumpamanya jadi saya whatsapp dia saya kata e yang awak tak pu hati sebenar dalam apa adakah hujah-hujah sandaran-sandaran kitab-kitab kata-kata ulama hadis-hadis yang dia nukil itu salah dia kata dalam sudut tu tak ada masalah. Cuma pertamanya dia kata cengih sangat. Muka tu garang lah. Kadang-kadang menggunakan perkataan yang tidak manis. Maksudnya kelihatan menyindir dan sobama. Saya kata ah, tu masalah. Bila tengok benda tu memang tak boleh nafi Kadang-kadang ada pihak-pihak yang kita sokong ataupun yang saya cenderung sahabat ni memang kasar lah cara dia olah ataupun menyatakan pandangan itu. Nah. Tapi saya kata adakah kebenaran diukur dengan itu? Kenapa kita tak tengok hujah? Ai dia kata kita kena tengok akhlak akhi dia kata. Kalau dah hujah betul pembawa hadis Quran hadis pun tapi kalau dah akhlak macam tu macam mana no, kita nak terima? Ha, ah, ada poin. Tapi dia bukanlah kebenaran yang mutlak. Lah. Sebab dalam Islam, kalau kita banding macam tu, kalau tiba-tiba Iblis mari sebagai seorang yang lemah, lembut, soleh. Iblis, Iblis laknatullah tu, dia mari dengan keadaan yang orang yang soleh, pakai serban, jangguknya. Ha? Cakap sikit, astagfirullah, astagfirullah. Adakah iblis itu dah jadi benar? <laughs> itu maksud saya. Saya kata takkanlah kita nak pegang bahawa orang yang jahat, orang yang mengaruh, orang yang berdusta terhadap agama, disebabkan experience dia yang nampak soleh, baik apa semua, kita kena iyakan apa yang dia kata. Tak boleh, Islam tak ajar begitu. Islam akhirnya melihat ya akhlak tadi penyampaian kasar apa semua pun saya boleh terima bahawa ada sebahagian kita yang kasar tadi tu. Tapi akhirnya kita melihat apa yang dia kata tepat dengan Quran dengan sunnah ataupun sumber apa yang dia nukil dan kata itu. Sebab tu Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kata unzur ala ma qala wa, wa la tanzur ala man qala. Tengok apa yang dikata, jangan tengok siapa yang berkata dulu. Tapi orang kita sebahagiannya dia tengok dengan emosi dulu. Jadi bila dia suka seorang ustaz ni, betul ke salah? Kau ustaz tu kena betul. <laughs> Sebab dia suka. Tapi bila dia tak suka, bawalah hadis 15 baku pun. <laughs> bawalah Quran 13 jilid pun. Hmm, tak boleh pergi ustaz ni dia kata. Cannot go. Tak kenal lah saya. <laughs> itu masalah kita ni. Jadi saya menganjurkan kita ni eh, supaya lebih terbuka dan adil. Yang ni saya sendiri pun tak perlu tuan-tuan setuju semua. Siapa-siapa pun. Sebab kita ada. Kita mesti ada sikap kita. Oh, Ustaz ni 80% saya boleh terima. Tapi 20% saya reserve. Oh, patutnya begitu. Dan saya tak setuju juga bila tolak uh, oh, seorang-seorang Ustaz tu 100%. Peratus. Walaupun kita tahulah dia ada kelemahan. Kadang-kadang dia banyak riwayat hadis palsu pun semua. Tapi saya yakin sedikit sebanyak ada kebaikan yang boleh kita ambil pengajaran. Eh? Ha, boleh kita ambil pelajaran. Tapi dalam bab, riwayat hadiah apa semua, minta maaf saya tawakuf. Ustaz ni setakat ni agak tidak berhati-hati dalam meriwayatkan hadiah apa semua. Oh, tapi dalam bab dia menarik minat orang dengar ceramah, orang minat agama, <coughs> dia punya style, dia punya pendekatan, oh, <coughs> itu terbaik. Kita boleh belajar. Ha, kita. Jadi kita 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 sebab mereka pun bukan dah keluar daripada Islam jadi munafik, jadi kufur. Ke apa semua tuan-tuan. Cuma ada maklumat yang kita tahu yang tak sampai lagi pada mereka walaupun mereka itu bergelak agama warna pun semua. Dan satu masa insyaAllah bila sampai maklumat tersebut dia boleh berubah. Dan saya secara peribadinya melihat beberapa asetiza yang mula membuat perubahan bila ada orang tegur dengan baik, tidak berlawan secara terbuka dan teguran itu datang secara lembut, secara baik, secara halus. Lama-lama kita tengok perubahan dia dalam penukilan-penukilan. Ustazah-ustazah bakal dua orang, tiga orang ustazah kita tengok ada perubahan-perubahan lebih berhati-hati, lebih lebih kita kata serius membuat homework sebelum menyampaikan dan seumpamanya. Alhamdulillah itu saja yang kita perlukan. Jadi kalau kita buat musuh semua kan, habislah. Apa dakwahnya? Ha, kena ingat dakwah itu kita bersikap nahnu du'at walasna qudhah. Kita ni pendakwah dan pendakwah bukan penghukum, Allah menyebutkan ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan surah an-nahl ayat 125 tu ajaklah ke jalan Tuhanmu dengan nasihat yang baik ha? apa nama ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah nasihat juga dengan baik wajadilhum billati hiya ahsan berbahas juga dengan cara yang terbaik dan di akhir ayat tu Allah Taala jelaskan apa dia inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin Allah jelaskan ha? apa nama di akhirnya apa nama in apa, apa inna rabbaka huwa a'lam sesungguhnya hanya Tuhanmu saja yang tahu biman dhalla an sabilihi siapa yang sesat daripada jalannya wa huwa a'lamu bil muhtadi dan siapa yang mendapat hidayah seolah-olah Allah nak kata hey Muhammad yakni umat Muhammad kita kerja kamu dakwah ajak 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 kerja kamu sebagai pendakwa adalah ajak dengan hikmah, dengan nasihat yang baik, dengan ajakan yang baik, dengan nasihat yang baik, dengan berbahas. Kalau perlu berbahas, berbahas dengan cara gentleman, cara yang baik, cara yang terbuka. Tidak ada caci maki, apa semua begitu Tetapi kamu kena ingat, inna rabbaka sesungguhnya hanya Tuhan kamu yang tahu siapa yang dapat hidayah dan siapa yang akan disesatkan. Ini bukan kamu yang menentukan. Sesat kau dapat hidayah orang tu. Kerana tugas kamu hanya ajak dengan baik, nasihat dengan baik, berbahas dengan baik. Tu tadabbur ayat tu tu. Ud'u ila rabbik. Sebahagian tafsir bahkan ustaz-ustaz yang baca ayat ni, saya perasan saya pribadi tak habis dia tak ambil bahagian kedua tu. Dia baca bahagian pertama ud'u ila sabili rabbikabil hikmah wal mu'izatil hasanah wajadilhum billati asan. Dia berhenti situ. Dia tak baca inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil Hanya Allah yang tahu siapa yang mendapat hidayah dan siapa yang sesat daripada jalannya. Satu penegasan Allah bahawa kerja menghukum bukan kerja kita. Jangan duk pandang-pandang. Nak kata orang ni kafir, orang ni sesat, orang ni masuk neraka. Tetapi jika dia mengancam komuniti, masyarakat, maka tanggungjawab untuk kata orang ni sesat, ajaran ni sesat, orang ni keluar pada Islam, itu tugas waliul amri pemerintah. Dalam konteks kita di Selangor jaihlah kena buat kerja. bukan kita pandang-pandang. Saya rasa kita nak borak dengan suami kita lah. Bang. Saya rasa orang sebelah rumah kita ni sesak dah. <laughs> Kenapa? Iyalah orang semua dah mula solat Jumaat, dia elok-elok lagi duduk pasuh kereta pakai seluar pendek tengah-tengah hari pukul 1 tak pergi solat Jumaat. Ai jangan. <laughs> kita <laughs> itu belum lagi boleh jadi ayo ya, tu kita kata jangan mudahlah nak menghukum tu sebab kita bukan kerja kita menghukum kita bukan qadhi ya qadhi al qada yani kita bukan qadhi penghukum tidak baik kita pergi lagi lalu mereka yang tidak berkopiah berserban dan berjubah itu tidaklah memberi gambaran sama ada dia orang baik atau tidak setiap individu mempunyai keselesaan image masing-masing asal saja menutup aurat dengan sempurnalah itu yang dianjurkan dalam Islam. Oleh itu, baik atau buruk seseorang mengikut sunnah ataupun tidak, berilmu atau jahil, ianya tidaklah diukur dengan kopiah dan serban. Wallahu a'lam. Terjawablah soalan apa nama yang bertanya dua minggu ke tiga minggu sudah tu. Sabarlah ya. <laughs> Kalau dia tak ada pun dia boleh tengok ulang tengoklah kita punya perbincangan ni. Baik, amalan yang kelima. Ha ni penting juga eh. Semoga kita sempat habiskan Dalam masa berbaki Ataupun kita masuk sikit Kita ulang balik Panjang pula perbahasan Mengasingkan soft Kanak-kanak yang belum berhatan ha, Biasa dengarkah? Saya tak bertanya soalan dan Mendengar suara ibu-ibu lagi hari ini biasa, Jadi, biasa Rasa tak lengkap pula ya Boleh berbunyi suara sedikit semua Biasa <laughs> Ya, Ustaz. Tengah-tengah. okey, okey. Apa nama Kak Tentang apa nanti, nama? Nanti. Ha, Ibu-ibu ibu kita yang biasa tanya soalan tu. Kak apa? Ya. Ha? Kak Rohaya. Kak Rohaya ada ke tu? Tak nampak nama dia, Ustaz. Tadi dah bagi kepada Ha. Ya. Tak nampak nama dia. Tak Insya ada. Allah, nanti, nanti sampaikan salam saya pada dia tu. Insya-Allah. <laughs> ibu nak dengar soalan dia tu. Ha, ada-ada diri ibu tak ada. Ustaz aibah, dah tanya. Baik, Nak bintu, ya, ya, ya. Dah. Nak minta tanya soalan dulu ke topik yang yang ke kita dah bincang. Boleh bintu. kalau nak buka dulu boleh. Ada ada dalam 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 ni ada soalan. Dalam apa? Tak ada, tak ada. Ah oh, tak ada. Okey. Okey, jika ada soalan soalan uh, soalan apa, soalan, soalan Ustaz, uh, kena dengan uh, serban tu kan? Mm -hmm melihat kepada asatizah-asatizah yang sentiasa berjubah kan sentiasa ber, berserban kan jadi kita macam uh, itu uh, macam maka macam sunnah yang diberatkan kepada dia orang sebab kan? nampak benda tu memang sentiasa macam pas ada event ke sentiasa pakai okay, lah maksudnya, sentiasa ber menggunakan serban ke ada kan Rasulullah sallallahu sentiasa menggunakan uh, serban kepada dia ke kan ustaz orang awam tengok macam tak ada masa ke dia nak letak terban tu ke? Kan? <laughs> itu dah jadi uruh bagi dia secara peribadilah kita tak boleh nak kata apalah. Cuma nya kalau kita tengok konteks Rasulullah tidak ya. Rasulullah dari sudut berpakaian pun ada masanya Rasulullah berpakaian sebagaimana orang awam tadi saya sebutkan dalam hadis sahih Rasulullah pakai baju yang jenis belit-belit gitu je, panah-panah kan. Jadi bila Rasulullah solat, bahagian atas badan ni terdedah uh, bukan terdedah luas lah. maksudnya ada ada bahagian yang nampak tu dalam uh, ni kalau kita baca syama'il Muhammadiyah dalam bab libas Rasulullah SAW, alaihi dalam bab pakaian kita akan nampak pelbagai-bagai fashion ya Rasulullah ni ada bagi baju gamis daripada Yaman ada uh, jubah ala-ala Rom tangannya sempit uh, tapi kembang kemudian ke bawah nak katanya Rasulullah bukan tunggu untuk ajar fashion berpakaian. Rasulullah datang mari aja uh, ajar syariat berpakaiannya iaitu menutup aurat dengan sempurna tapi uh, dalam tradisi keilmuan Islam uh, ni kita Rafie eh, nafi ya? uh, saya saya sebut kalau kita sebagai besar saya ingat pernah pergi universiti ataupun anak-anak uh, duduk universiti ataupun uh, pernah hadirlah majlis convocation ya sebab universiti tertua dalam uh, dunia ni adalah dua universiti Islam pertamanya Universiti Al Azhar uh, yang lebih awal adalah Universiti Qarawiyyin uh, yang dibina oleh dua orang wanita Fatimah Al Fihri di Bandar Qarawiyun Sampai sekarang pun uh, ada lagi tu universiti tu ada sebahagian uh, uh, pelajar Malaysia pergi belajar sana dan al azhar tu asalnya masjid kemudian berkembang menjadi jamiah jamiah tu berderma daripada daripada jamiah yang di tempat berkumpul ramai ataupun tempat ilmu berkumpul banyak jamiah uh, al azhar kemudian berkembang jadi universiti al azhar bukanlah tapi nak katanya asalnya dibina oleh Fatimah juga Fatimah iaitu jadi Fatimiyah tu. Tapi syiah asalnya. Syiah. Tapi dia ambil oleh, kemudian di-overtake oleh Salahuddin al Ayyubi dan Sunni kan, dan akhirnya sampai sekarang lah bagaimana kita tengok lagi. Tapi tradisi itu terlalu panjang. Tapi nak katanya, Barat ketika itu, Oxford, Harvard, apa semua tak ada lagi lah. Ringkas ceritanya, tradisi keilmuan Islam setelah berkembang bidang hadis, bidang Quran, bidang falak, bidang falsafah, bidang kalam, bidang apa lagi, termasuk bidang sains sampai dengan karya Imam Ghazali namanya tajuknya apa kimia as-saad. Istilah kimia Imam Ghazali dah guna. Maksud Imam Ghazali sangat faham apakah itu kimia. Sebab tu bila Imam Ghazali ni orang Melayu kenal dia hanya sebagai ulama tasawuf sebenarnya kita sedang rendah ke Imam Ghazali. Sebab dia orang seorang saintis, dia seorang doktor bahkan sebenarnya. Cuma dia punya kepakaran tu lebih tersohlah dalam bidang dalam bidang uh, falsafah keagamaan kalam dan seumpama tapi dia ulama fiqh mazhab syafi'i usul fiqh dia ada pelbagai uh, itu ulama dulu dia kita panggil encyclopedia ataupun polymath ataupun kita panggil uh, maksudnya dia pakar dalam banyak ilmu ha, kita hari ni pak kalaulah pakarlah boleh dipanggil belajar banyak tapi kalaulah ada peluang jadi pakar satu bidang kecil saja itulah PhD kita kalau ada PhD lah atau apa, pengalaman kita 30-40 tahun dalam bidang tu. Ulama dulu pakar dalam bajet bidang. Bidang apa? Semua dia pakar. <laughs> Arti dia panggil uh, tradisi dulu. Jadi dalam uh, keilmuan hadis khususnya, ada uh, dia panggil tradisi periwayatan. Lah. Menerima, dia panggil sama hadis. Seorang guru mendengar-mendengar uh, dipanggil dia panggil sanak-sanak hari ini. Lah. Orang kata sanak-sanak. Cuma hari ini sanak tu dah jadi sanak lain. Lah sanat yang lebih pada nak Allah Allah bila saya tanya guru-guru sampai ke serban pun kena ada sanat apa semua sebab bila benda dah direkodkan tidak perlu dah sanat tu cuma dari sudut ambil sanat tu kalau guru-guru saya pergi ke India ambil sanat hadis baca-baca-baca hadis ambil sanat supaya nanti sanat itu bersambung bersambung sama sampailah Imam Nawawi sampailah Imam Bukhari sampailah para sahabat sampai Rasulullah maksudnya secara ruh kita ada kesaling dan semua ilmu kita duk baca ni semua akan balik pada sahabat balik pada ulama-ulama sahabat dan akhirnya pada Rasulullah dan akhirnya pada Allah itulah sanadnya tapi setengah orang dalam Islam ni dia jaga dia dia, dia, dia ada rasa-rasa feeling rasa-rasa uh, ruh. roh itu maka apa berlaku tradisi awal ini eh, dia buat kajian di universiti-universiti jamiah-jamiah ini Guru dulu guru bila nak ambil anak murid saya cerita minggu lepas cerita bagaimana Imam Syafi'i nak pergi guru Imam Malik dan Anas. Ingat tak lagi? Jadi guru dulu bila dia ambil anak murid, bukan anak murid tu bayar yuran pada guru tu. Sebab bila ambil anak murid, guru ni akan bela anak murid tu macam anak sendiri. Sebab tu kriteria nak jadi anak murid zaman tu untuk ulama-ulama besar dan dianggap sebagai anak dibela tu sampaikan Imam Abu Hanifah siangnya berniaga untuk cari duit nak bela anak murid ni. Nak tangguh ni. Jadi nak pilih tu. Jadi bila guru benarkan anak murid, ijazah, yakni benarkan anak murid tu mengajar, jadi itu satu pengiktirafan yang sangat-sangat sangat, sangat, sangat besar. Lah. Itu ha, zaman tu. Jadi perkataan ijazah, pengijazahan, memberikan scroll, ha, dia ada tradisi kemudian bila ilmu ni dah berkembang, dah bersistem, zaman-zaman uh, Ghazali pun dah ada lah. Jadi guru ni duduk khususnya dalam bidang hadis ataupun bidang bidang ilmu lain bila dah habis kitab-kitab silibus-silibus yang dia belajar kulit ke kulit apa semua maka ada majlis ijazah majlis uh, simbolik guru memberikan kebenaran untuk anak murid ni mula menyampaikan ilmu dia kepada orang lain pula jadi simboliknya adalah mereka ni dalam nak terima ijazah kertas yang tertulis sanad dari aku dengar daripada guru aku nama guru dia lah nama dia tu lepas nama dia nama guru dia lah guru dia guru dia guru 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 sampai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jadi ketika dia nak ambil itu mereka dipakaikan jubah khas itu yang mula tradisi para ulama ada jubah sampai sekarang lah kalau Al Azhar tu ada jubah dan serban khas dia putih merah tu menggambarkan orang ni azhari orang yang paling tidak paling common pun dia punya first degree ijazah dia daripada al azhar ah ha, tu gitu jadi ada haibah dia cuma kemudian disalahgunalah ha itu isunya yang tak mengaji pun pakai yang yang menipu ataupun yang tak berkualiti pun pakai itu jadi isu tapi dulu tidak gitulah dulu bila pakai jubah ulama tu pakai dengan takut dengan tanggungjawablah jadi kemudian itu uruf zaman tu diperlukan pakai yang ulama tu untuk menggambarkan mereka ni orang yang, yang ulama yang boleh di, di menjawab persoalan agama dengan autentik apa semua menggambarkan dia dah melalui proses 5 tahun 10 tahun pengajian intensif dengan guru-guru yang diperakukan oleh ulama-ulama yang guru mereka itu dia cara dia dan kenapa kita masa ijazah dulu pakai motabot ha, motabot tu ada cerita dia tu tak ada tiba-tiba jadi tu motabot itu adalah pelambangan asalnya daripada tradisi Islam universiti-universiti Islam lah dia belah Qarawiyin ataupun Al-Azhar seumpamanya bila majlis ijazah tadi macam kita serum apa namanya, kita punya convocation hari ini para murid ni beratur ambil ijazah daripada guru bersalam cium tangan ambil nasihat apa semua jadi mereka ni meletak di atas kepala mereka Quran masing-masing dan setengahnya kemudian diikat sebagai simbolik macam-macam mana pun Quran kami akan jujur apa-apa ha, pun -apa, apa kami ni, walaupun dah belajar ilmu tinggi, dah ijazah boleh mengajar, kami akan letak Quran di tempat yang tertinggi sebagai junjungan. Yang kemudian transform jadi motabot. Boleh pada kita duduk lepak, kok si. <laughs> Gembira, lepak. Ambil gambar, saya masa gerak dulu, saya tak lepak lah. Kita tahu, nanti kita tak lepak. Tapi kawan-kawan lepa, lepak, Allah. apa. <laughs> Dia uh, yalah kita tak ada maklumat dan kefahaman tentang uh, seremoni yang hebat itu apa nama anilah. jadi itu kalau apa nama Kak Syida tanya perlu ke apa semua begitu begini dia banyak elemen. Satu masa benda tu perlu untuk menunjukkan ya orang ni orang yang tepat dalam masyarakat tu mereka ni orang yang tepat untuk kita tanya soalan-soalan agama. tak boleh orang, orang lain. Tapi bila zaman transform bukan zaman ni pun zaman Ghazali pun dah ada ulama palsu apa semua begitu begini duduk mencari kekayaan dunia menjadi tali baru lah apa semua begitu begini ha, maka pakaian-pakaian itu sudah menjadi satu fitnah apa semua ni ha, jadi pada hari ini kita ni dah hujung ni hakikatnya memang kita di akhir zaman dah cuma nak kata esok berlaku kiamat tu mustahil lah sebab banyak lagi tanda-tanda tak muncul tu itu iman kita tapi pada hari ini nak menilai semata-mata kerana pakaian bukan lagi zaman dia zaman semua orang boleh buat pakaian masing-masing. tidak ada dah nilai. Maksudnya orang pun dah ramai apa semua. Jadi kita sendiri tidak boleh macam dulu. Jumpa saja orang pakai jubah, pakai serban. Oh ni adalah ulama. Tidak. Zaman ni pakai serban, pakai jubah tu tak semestinya. Bahkan jangan terkejut gigi tengok. Eh? Kristian. Kalau <Gunakan Antara Al -Fantara> kalau di Mesir tu pakai jubah bercakap Arab, kadang-kadang pandang mengaji Quran, mengajar nahwu sharaf. Tengok-tengok Kristian tengok, tak semaya. Kita pelik Anak nak ni tak semaya dah. Kan? Ha, sahabat-sahabat kita belajar Jordan sebagai contoh apa semua Arab fasih, Quran fasih. Dia mengajar nahwu Sorah menjadikan ayat Quran sebagai contoh. Nah, ajak semaya. Ta'al ila as-salah syekh. Doktor. La ana laysa muslim. Aku <laughs> bukan Islam. Bagaimana apa dia? Nasrani, Koptik. Ha, nah, itu kita kena Akhirnya pada zaman ini tidak lagi uh, luaran itu sebagai penentu penanda aras mutlak benar ataupun salah uh, seseorang itu atau gagasan yang dia bawa pemikiran yang dia bawa kita memang kena dengar dulu apa yang dia kata cara dia mengolahnya cara dia menyampaikannya cara dia menukilkan daripada mana sumbernya dan uh, akhirnya kita kena buat perbandingan adakah apa yang dia kata itu bertentang dengan disiplin-disiplin uh, Islam ataupun tidak ada seumpamanya wallahu a'lam. Ada lagi Terima kasih Ustaz. Apa sahabat ada soalan ke? Tak ada, kita masuk sikit mari kita berhenti lah sebab uh, apa nama? Masa pun sudah mencemburui. Empat kita okay. ha. Kalau tidak, kita masuk sikit, kita berhenti, kemudian kita ulang balik lah. so, uh, itu. Tak ada, tak ada boleh kita sambung ibu-ibu sekalian? Video ke ibu-ibu ni? <laughs> ada tu. <laughs> Oh, sama -sama. ada, ada. Kerja, kerja. Kerja sambil-sambil lah. Boleh. So. Ah, baik, ah, tanpa buang masa, kita teruskan amalan yang kelima. Mengasihkan soft kanak-kanak belum berfatah. Bahkan yang ekstrim ya, yang pernah kita dengar dan baca, ada. ni sebab masyarakat awam lah, tak boleh nak salah. Kadang-kadang tu bukanlah kitab kata begitu walaupun ada sandaran daripada kitab. Tapi cara dia faham macam cara kita faham dalam bab apa dia dalam bab talaffuz melafazkan niat yang ada dalam kitab tidaklah seketat sebagaimana yang ditafsirkan oleh sebahagian daripada ustaz-ustaz kita tu yang dalam kitab kata ha, kalau kita tengok fatwa tu betul-betul disyorkan pada mereka yang ada masalah lah untuk melafazkan niat dan ia mustahab lah tidak capai tahap sunat pun mustahab disukai bagi disukai para ulama kata disukailah kepada mereka yang ada masalah. Tapi kalau betul-betul ada masalah ragu apa semua, dia jadi semacam sunat sebab boleh membantu dia menetapkan niat tadi. Ada pun hukum asal, rukun sah solat ke, ataupun rukun solat yang 13, tak sebut pun melafazkan niat. Yang menjadi rukun adalah niat dalam hati, lintasan hati. Jadi nak faham yang ni pun, ay, ay panjanglah perbincangan tu. <laughs> Walau benda sikit saja. Sebab kita belajar daripada sekolah rendah, selalu saya dulu pasti taski ke, kemudian masuk sekolah rendah ke, masuk sekolah menengah ke, itulah skema kita. Ustaz kata, Allah bab tu kena sekali. Qasak ta'arut ayin tu ada orang tanya itu. Qasak ta'arut ayin, berapa raka'at ah, kerana Allah ketidak, matu apa, zuhu asam, agar isya'at ah, kena lengkap. Allah bab kena sekali. Ah, tu Itu yang akhirnya melahirkan generasi Allah. Astagfirullahalazim. Tu imam pula tu. Aduh. <laughs> makmum ni. Ha, kalau ikut hadis dan juga sunnah, uh, fakbir yakni takbir tu diikuti. Allahu akbar. Bila imam Allah tu kita tu boleh follow sebenarnya. Allahu akbar. Tapi yang jadi juga di sini, Allahu akbar imam letak tu barulah makmum follow. Kenapa? Takutlah. Kalau imam tu panjang, Allah. Kita lintas himak pula. Jadi tak betul lagi tu. Pernah tengok tak? Orang selain daripada Melayu takbir. Bangla kau tak kira lah. Tak, tengok Bangladesh kau, Afrika kau. Kalau di UIA tu. Eh? Di UIA tu kalau masuk Afrika kau masuk apa. Takbir duduk kiam sambil berjalan kadang-kadang tu. Ah, tu melampak lah pula. ya, Lorak dia lari-lari-lari. Allah. Ah, Tak kira orang tu. Tapi nak katanya, kita boleh cak. Dalam jemaah oh, oh, tu panjang you are, ini panjanglah dalam satu soft tu 200 orang lebih Panjang eh. Kita tengok eh? Allah. Tengok oh, Afrika, Senegal lah, Cina lah apa. Mudah belaka takbir ihram. Masuk-masuk sah. Allahu akbar. Tah kata. Masuk muka sawah matang pakai kain plekat sudah. <laughs> Astagfirullah. Lapuklah kesah dia tu kiri kanan. Ah kiri kanan kiri kanan apa tu Allah <laughs> Acam dah tak Malaysia Indonesia tak Indonesia Fatani tak Fatani Singapura tak Singapura Sabah Sarawak ataupun Brunei itulah dia <laughs> Mestilah gitu. Ha? sebab silibah kita buat sekian lama lagu tu cara dia eh kalau lah Imam Masjidil Haram lagu tu tuan-tuan Al-Latif makmum Pernah dengar Imam Masjidil Haram? Istau wa'atadilu uh, su, apa dah Sudais. Dr. Abdul Rahman Sudais. sheikh Abdul Rahman Sudais. Istau wa'atadilu sawu sufakum fa inna tasyata min tamam salah. Allahu akbar. Dah. Bayangkan dia Allah Astaghfirullahalazim. <laughs> Berapa ramah <berlaku. laughs> Ada di mana nasib baik lah. Eh? Tidak orang Melayu jadi imam masjidil haram. Kalau tidak, hmm, nyanyi lah kalau orang lain kesian. Dia <laughs> ya, ikut sunnah yang ni, fakabbir, yang ni disebutkan bila Rasulullah takbir, para sahabat takbir. yakni ni, bila Rasulullah Allah, sahabat-sahabat follow tu. Allah buat Sebabnya, uh, takbir Nabi, Allahu Akbar. Ah, dia, satu saat, Allahu Akbar. Jadi, kalaulah Allah tu sahabat tu follow, ngam-ngam oh, lah. Dia jadi seiringan. Tak seiringan, dia lambat sikit jadi. Tapi, takbir intiqalat. Takbir intiqalat ni berapa? Takbir perubahan. Antara rukun, uh, fi'li. Eh? Rukun, bangkit. Apa. Ah, yang tu kena tunggu habis bar dulu. Allahu Akbar. Rukuk. Barulah kita pun rukuk. Yang ni, sebahagian kita, dia litah pula tu imam. Aku pelik sungguh lah. Eh tu ramonya anak saya lah kita nak jadi makmum tu gerak nak ketuk pun. Nanti dulu. Nah, dia jumpa orang dengan anak rumah dia malang kita panggil-panggil. Jadi kita Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim eh. Rokok eh. Allahu Tengok dia rokok tu. Ada kita, <tik> sami Allahu liman hamis rabbana lakal hamdan katsiran tayyiban barakatan. Allahu akbar sujud. Ai tengok sujud dah. Ah ha, jadi terbalik. Yang sepatut kita follow rapat, kita follow lama. Yang sepatut kita tunggu dulu habis satu rukun satu rukun. Uh, takbir tu ta Allahu Akbar. Habis bar tu barulah follow. Kita gilitah sekali pula. Allah oh, ya. Macam mana tu tuan tu. <laughs> Allah banyak lagi hijau sakzu tu. Kena buat bengki banyak lagi tu bengki solat. <laughs> ha, baiklah kita pergi muka dia masjid ya. Kalau kita tak masuk habis pun kita pergi muka uh, dia tiga baris. Baik, antara yang ekstrim dalam bab ini yang pernah saya dengar dulu, uh, mereka yang berpandangan, ni bukan ustaz ke orang mengajar, tapi salah faham lah masyarakat sebahagiannya. Bahkan masyarakat tu orang surah magik, terlebar tu aji juga. Iaitu apa dia? Aji ke dalam saf tu ada kanak-kanak. Bila kanak-kanak tu tersentuh. Dalam perbincangan Fekos, saya pernah dengar sendiri, dia kata sentuh tak apa, apatah lagi berlapik, tak apa. Jangan bertindih. bertindih batal. Sebab apa? Sebab kanak-kanak ni tak sunat lagi. Jadi tak sunat ni kotor. Najis duduk lekat di dia punya tu-tu tak potong lagi tu, maka tu yang jadi habis batal tu. Oh dia punya khurra tu tapi itu memang adalah kita Syafi'i yang dalam memang adalah kita tu isunya. Tapi tidaklah semua kita Syafi'i sebut gitu. Nanti yang kita kena perhati balik tu. Jadi timbullah idea jika budak duduk dalam saf sentuh dengan orang besar, batal solat orang besar. Bahkan yang ekstrim sikit batal satu saf. Jadi kalau masjid UIA itu kira lagu mana tu sebab budak dekat hujung sana. <laughs> dia, dia, sentuh ayah dia, hmm, habis satu sah beratus orang. Oh, tu kita kata ada benda yang uh, bagus mazhab Syafi'i, syafi ulama syafi yang ulama-ulama Syafi'iyah dia panggil ihtiyat berhati-hati tapi ada benda yang dia berhati-hati itu kemudian difahami dengan cara yang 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 terlalu sempit dan juga menyusahkan. Jadi itu kena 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 perhati balik rupa-rupanya itu pandangan individu dalam mazhab syafi'i bukan yang pandang kolektif ataupun majoriti dan seumpam baik dia kata gini apa dia ha, boleh kita tengok perbahasan daripada ustaz kita ni antara pemandangan yang biasa dilihat di masjid dan surau di Malaysia ialah papan tanda soft kanak-kanak menjadi kebiasaan bagi kanak-kanak di Malaysia tidak dibenarkan untuk berada di soft yang sama dengan jemaah dewasa tapi masalah tu Aji tu Lebar yang sama tadi, yang anti kanak-kanak dalam soft orang dewasa ni, dia pergi ke Mekah tu, dia pening nak, nak halang orang Arab tu. Orang Arab tu piku anak atas kepala lah, dua tiga orang dia piku sekali solat. <laughs> dia tak pergi marah pula, tak berani. Ya? <laughs> Bahkan jika ada kanak-kanak yang berada dalam soft jemaah dewasa, ada kalanya ditarik keluar soft dan disuruh ke belakang. Andai kanak-kanak tersebut salat di sebelah bapanya, ada yang menjelik dan seakan tidak berpuas hati dengan perbuatan bapa kanak-kanak tersebut yang membawa anak yang belum baligh dan berkhatan dalam salat saf orang dewasa. Begitu juga tanggapan bahawa kanak-kanak itu tidak suci daripada najis, justru tidak boleh berada dalam saf kerana yang akan menyebabkan salat yang lain orang lain terbatal dengan menanggung najis kanak-kanak. Adakah pengasihan saf kanak-kanak ini bertepatan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam penyusunan saf atau bertepatan sebagaimana senang fatwa para imam dan ulama dalam mazhab syafi'i to be continue. Ah, ada gitu. Baik, saya teringatlah dalam bab apa semua ni, masjid taman saya ni lah ketika saya mula-mula kita mari memang adalah benda-benda yang kita rasa perlu perlu diberi uh, peningkatan lah. Pembah, bukan pembaharuan yakni perlu diluaskan sedikit. Antaranya isu, isu kanak-kanak ni lah. Dan tanpa menafikan keresahan sebahagian jemaah, khususnya para veteran kan? iaitu kanak-kanak ni memang bising. memang, pening kepala dia duduk baris depan tu. Orang tua kadang-kadang dia cabut spek, letak depan, dia pijak spek harga RM500,000 tu, takkan pening kepala. Atau, kita saya pun sendiri resah. So. Bila kanak-kanak yang tidak terkawal. ya. Jadi, kita kena faham yang disebutkan kanak-kanak itu, kanak-kanak yang sudah memayis dan juga kanak-kanak yang kita boleh kontrol lah. Yang sudah boleh mendengar arahan, yang sudah boleh solat. Ini yang umur setahun setengah pun nak bawa juga, ah, itu tak sesuai tuan-tuan. saya berpandangan begitu. Sebab saya tengok lah, ada orang jemaah yang bawa anak yang terlalu kecil, baby, ya semuanya memang tak boleh kawal, pun tak dengar kata, apa semua. Ah, itu tak sesuai. Apatah lagi kita nak bawa duduk dalam soft, mengganggu. Itu mengganggu dan mengganggu orang solat ni. Kalau dengan sengaja dia boleh jatuh haram lah. Itu masalah Ada orang tua-tua. Ni memang dia allergic sungguh dengan benda tu. Yang kita masukkan dengan kanak-kanak ni, budak dajah satu, budak dajah dua, budak dajah lima. Walaupun dia belum sunat, tapi tak perlulah duduk di sebelah belakang. Kena duduk sebelah depan. Bahkan ibu ayah yang faham dengan benda ni, dia akan letak anak tu di tepi masing-masing. Barulah budak tu tak main. Ni letak soft duduk sama dia. Hmm, sedang elok belaka. cocok cokek cokik Saya pernah ketika anak sulung anak kedua ya. Masa tu duduk seronok mereka nak ikutlah kita pergi mana-mana ni. Sekarang ni tak nak dah. kita ajak pun tak nak dah. Kita ajak dia lari di atas. Tapi masa kecil-kecil ni nak sangat ikut kita. Tapi saya tahu kalau buat bawa dua-dua, satu umur lima tahun, satu umur tiga, ataupun satu umur enam tahun, satu umur tiga, uh, empat tahun ke lima tahun. Boleh dah mendengar arahan tu, kita dah tahu boleh dah. Okey, stay kita suruh stay solat dia boleh duduk sini. Ha, tapi kalau bawa dua-dua pun hancur juga, dia main juga. Jadi apa saya buat? Maghrib bawa kakak, Isyak bawa abang. Agak ha, dah gila. Lah. Nah, tak bawa langsung tak boleh juga. Ibu dia nak rehat ke bergaduh ke begitu begini. Nah. Jadi ha, kreativiti ayah. Ada sahabat-sahabat saya dua orang anak kalau bawa dua-dua dia bubuh. Asing-asing Kiri seorang kanan seorang letak berdua tu hmm, tak cokek cokek aku mu cokek mu ha, begitu kreativiti kita sebagai mak bapak tu pula tu ha, datuk nenek ni pula nak ramah lagi ha, begitu jadinya uh, uh, di surau kami ni dipraktikkan begitu saya pun duduk membagi penerangan lah bahawa ini pandangan yang tidak masyur sebenarnya tidak ada sampai tahap patah apa semua ini, ini. Alhamdulillah sehinggalah nanti saya share Uh, surah kami keluarkan satu untuk Ramadan dia keluar satu advertisement lah macam penyata, iaitu uh, pihak pihak EJK lah. Uh, jadi mereka keluarkan mereka kata pihak surau sangat uh, mengesyorkan ibu ayah membawa anak masing-masing ke surau. Namun mohon kerjasama ibu ayah untuk memastikan anak-anak berada dalam soft bersama uh, uh, ibu dan ayah masing-masing untuk menjaga keharmonian jemaah-jemaah lain. Okeylah, itu satu benda yang patut. Tapi masalahnya yang datang tu anak bapak bapaknya tak datang. <laughs> Sebab anaknya mari nak bermain. Ha, itu pun satu isu lain. Tapi itu isu terpencil lah. Majoriti yang mari bulan puasa ni, mak bapak ayah semua mari. Jadi itulah. Nah, Alhamdulillah, soft. kami tengok soft tu, menarik lah daripada suah pertama sampai suah belakang. Ayah, anak, ayah, anak, ayah, anak. Ah ha, tak apa lah. Seronok lah. Ha, nampak tak? Jadi kita pun nampak ada pembaharuan kefahaman di situ. Dan tidak dah macam dulu. Oi, belakang tu. Oh, malu. Terkejut budak tu. Eh? Lepas tu tak pergi-pergi lah -pergi surah. Ha, <laughs> tu, kita, nak, kita nak didik anak ni supaya dekat dengan masjid. Supaya dia suka, gembira. Eh? Ah ha, begitu. Wallahu alam. Ada soalan ke sebelum kita berhenti? Dua, 2 minit 2 3 minit lagi dah. Dekat sebab sahabat. Ada soalan? Ada soalan dalam dalam apa? Eh? Oh, dalam chat. Okey. Saya tengok sikit. Ah ha, pada asasnya okeylah tak ada masalah. Ah ha, tidaklah benda tu menjadi apa semua. Cuma itulah yang kita cuba nak fahamkan kalau boleh yang sebaiknya anak-anak ni dibiarkan duduk dalam soft tak ada masalah cuma adalah perbincangan fiqh supaya di belakang imam adalah orang dewasa dan orang yang berilmu supaya kalau imam tu jadi apa-apa adalah yang gantinya kalau kanak-kanak tu jadi masalah lah untuk nak ganti kalau kata imam pensan ke keluar najis ke tiba-tiba kentut begok ke apa semua nah jadi yang ganti tu sepatutnya orang dewasa yang ada ilmu yang boleh ganti itu. Maka para ulama fiqh mengesyorkan khususnya Syafi'i mengesyorkan orang dewasa. Tapi di, uh, bagi saya kanak-kanak ni kita syur kalau kita syur mungkin kata tepi lah. Kalau ayah dia nak duduk saf pertama pun ambil saf yang tepi. Masih saf pertama tapi yang ke tepi maksudnya yang, yang yang sesuai itu. Kesesuaiannya sebenarnya gitu. Jadi kita nak fahamkan jemaah-jemaah uh, jema, uh, pertama AJK-AJK Masjid Surau ini supaya tidak menangkap disebabkan ada soft anak-anak di belakang secara khas ini adalah kerana menangkap bahawa budak-budak ini boleh menyebabkan batal solat tu. Itu yang kita kena pecahkan dan fahamkan mereka bahawa pandangan itu bukan pandangan muqtamad pun dalam mazhab syafi'i. Ini pandangan pandangan yang terpencil. Tapi itu sebab menjadi kebiasaan sekian lama. Maka itulah yang dipegang. Dan akhirnya tak mesra lah pada saya. ya. Jadi tanggungjawab ni pada mak ayah masing-masing sebenarnya iaitu pastikan kalau nak bawa anak kita nak didik uh, uh, kita nak didik anak-anak tu supaya yalah seronoklah duduklah solat tepi kita. Ambil anak letak tepi kita. Macam saya tadi saya kata bila bawa dua-dua memang dia bergaduh dia main juga maka kena bawa salah seorang. Gitulah. Kreativitilah kreativiti masing-masing kita. Wallahu a'lam. Baik, ada lagi lah soalan uh, bertulis pula. Macam Dewan Negara, Dewan Dewan Rakyat pula ya. <laughs> ada lagi ke soalan? Soalan, soalan lisan yang ni? Silakan, ya, sahabat-sahabat. Uh... Ha. Kalau tidak, yang dia pertua nak tutup dah tu. Kak Syedah. Ustaz, kalau bidang-bidang yang mengurut tu kan, Ustaz, kadang-kadang dia minta pengarah. So, okay, Ustaz, so, okey ke Ustaz? Tak pengarah, pengarah. tak, pengarah tu tak ada masalah. Macam upah je lah. Ha, tapi kena dia... Cuma... Ah, saya sebut tu. Kadang-kadang dia macam letak syarat pula. Ah, saya nak berapa? Ah, di, ah berapa? Kena ada lima sen. Lima sen pula lama. <laughs> ah, itu kita payahlah nak justifikasi nak justifikasi tu apa kenapa kena macam tu. Kadang-kadang dia pun tak nak sebut dia kata, oh, tak saya pun belajar macam tu lah. Jadi tunggu saya tu tunggu saya kata begitu. Begitu jelah. Jadi kita pun Bukan orang lain, isteri saya kena sekali tu. Hmm. Dia tanyalah saya. Saya pun, mana saya tahu saya bukan tukang urut. Tapi okey ke dia merok? Dia okey, okay, baca bismillah apa semua okey lah. cuma itulah bila, bila nak bagi mengarah tu dia sebut, ah, kita nak ada sensing gini gini ni. Ha, lepas tu macam mana? Dah rasa ragu lah, rasa ragu tak payah dah lah. Dia cara orang lain lah. Dah ragu, cara orang lain lah. Oh, macam mana? Nah. Ha, Tapi itulah benar-benar kita tak pastilah kenapa dia minta saya. Si. Kalau dia kata ni memang uh, patah larangnya begitulah. Uh, saya punya teman minta begitu. Ah tak sedap lagi tu. teman apa pula ni? Nah. Okey. Alhamdulillah sudah masuk waktu asar. Ah uh, sebentar lagi kat sudah boleh lah kita berhenti dan kita tangguh dulu majlis kita. Hmm. -mm. Alhamdulillah petang ni kita sempat uh, satu setengah topik saja insyaallah dia uh, akan mendekat sebab orang tu pernah penantian dari sahabat kita so insyaallah pada sesi yang akan datang kita akan sama buat soft ni pun penting juga ustaz kan insyaallah sebab siapa-siapa yang pernah menjadi ejen ke masjid memang masalah yang dia api. kan ha, ha? memang so, sakan, lah. ya betul ini siang rotan lagi pun ada. <laughs> uh -uh. so insya-Allah ustaz, uh, terima kasih ustaz atas uh, ilmu sampaikan petang ni. Insya-Allah kita jumpa lagi pada minggu hadapan dengan topik seterusnya. Mudah-mudahan kita Allah. dapat sekurang-kurangnya dapat dua kali apa. Sepatutnya kita akan dapat lebih pada itu dua atau tiga kan tapi sebab kan masih terhad kan azan ni semua. Masak. So kita uh, stop di sini ustaz ya. Uh, dengan baik, baik. kita endkan sesi kita ni dengan tasbih kafarah dengan surah al-ans.

sama as pun nanti bolehlah kita pergi siap-siap untuk solat lepas tu kan kena masaklah ke dapur untuk buka buka puasa kan siapa yang puasa kan insyaallah insyaallah tu insyaallah Allah, ya, insya Allah. Insya Allah. Ha. So, insya Allah jumpa lagi sahabat-sahabat semuanya dengan tu kecilan kasih sesi pertanding lepas assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi Terima kasih Puan Nasimah